kita buat promosi 300 tiket. Skincare routine boleh insyaAllah nanti Mira buat. Sekarang ni nak pakai moisturizer pun baru nak sapu kan lelaki dah panggil. Saya kena ambil sepatu dekat pukang. Tak nenas, very very soft, rasa tak manis sangat, so korang boleh munch je all the time. Sampai pukul berapa tu Mira? Sekarang ni dah pukul supposedly 24 jam, tapi kuih dah tak banyak. Kalau habis Mira tutup. Aisha nak kat berita kan? Kita dah reserve satu je sempat reserve. Okay, ni back to this. This is tak nenas. Solat terawih apa? Pukul 2:30. Aisha datang pick up pukul berapa? Hari ni ke apa? Malam ni? Esok? Sedapnya. Sedap. Saya nak tanya sebab pukul berapa, Syah? Ni ada pula pizza. Sahur makan tak dengar je. Ini tiap berita dah sold out. Sorry sebab memang top sangat gue tu kat sini. Ini dia Cadbury cheese cookies. Dia cheese dia tak rasa sangat. Dia memang Cadbury tart dengan cheese cookies tart ni rasa dia tak lari mana pun. Dia kurang je. So this is how it goes. Seketul-seketul tau Cadbury tart ni. Satu balang Cadbury tart satu balang untuk Cadbury cheese cookies is 48. Tapi kita buat promosi kat sini nak habiskan. Kita buat 3 balang 100 ada, 3 balang 130 ada. Anaki ada je. Itu saya punya. Aisha nak Cadbury tart ke Cadbury cheese. Ustaz Hamadi, kalau siapa yang ada berdekatan dengan area Dewan Tun Razak PWTC ni, singgahlah dekat sini. Cadbury cheese. Oh, Aisha Cadbury cheese. Cadbury tart tak eh? Dua-dua sedap. Berapa harga? Datanglah sini dulu sebab Mira harga ni makin lama Mira turunkan. Sebab nak cakap sekarang pun korang kena tengok kuih apa yang korang nak kat sini. Serius ni tengok eh. Dah macam rongak dah Mira punya rak ni sebab tinggal sikit. Ha. Yang ni je ada untuk coklat. Dan ini tak nenas. Itu saja. Selamat pagi. Yes, raya ni insyaAllah Mira balik Terengganu kot, insyaAllah. Anaki ada je. Rasio. Apa? Betul lagi sebenarnya. Ini rupa Nutella Cadbury tart lah macam tu. Okay Aisha, dah reserve for you. Okay, ni reserve sama untuk Aisha this week. Dia dah tersedia. Not today lah. Ini Nutella cookies. Kita consume program ini.
sama nanay kaya labon na labang dilihan ka niya. Bila bila nak berhijab, berhijab insyaAllah doa-doakan saya. Apa nama Asah? Cadbury Asha. Kamila nak tengok Cadbury Cheese. Cadbury Cheese, this is how it looks. Memang sedap. Tester memang dah licin dah habis lah. Kita dah tak boleh buka tester sebab permintaan sangat tinggi. So kalau beli satu berapa, ada sale juga ke? Boleh, boleh beli satu. Azhar. Dia dengar nanti dia kata nama dia Azhar. Aisyah. Okay. Malam ni Mira buka. Mira buka. Siapa yang nak beli online. Tapi pick up dekat booth. Korang boleh transfer dulu. Transfer. Lepas tu kita reserve kan. Betul tak boleh cakap? Betul. Self-pick up boleh. Self-pick up. Tapak, bombak. Tapi kena bayar. Oh, boleh. Full payment. Mungkin lah, mungkin besok Mira ada dekat sini half day. Sebab kuih dah dia reserve. Nanti korang DM. DM. Gomek. Dot my KL. Korang boleh tengok dekat IG Mira. Ada IG kuih-kuih raya Mira. Dekat situ korang boleh DM kuih apa yang korang nak. Tapi Cadbury tak dah habis. Cadbury cheese cookies tinggal lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nutella cookies tinggal 3. And tak nenas ada. Tak nenas kita boleh bagi 3. 300 pun boleh lah. Tak kisah, boleh je. Clearance pun boleh. Tak tidur lagi ke? Alah, nak buat postage ke Sarawak? Sebenarnya bukan tak nak buat. Kuih kita ni lembut sangat. Dia senang rapuh. So kita tak naklah sampai dekat tangan korang nanti kuih dah hancur kan. Sebab dia nak proses nak mengangkat dia ni semua. So kita jual kat sini, terus direct ambil. Buat sendiri kuih. Buat sendiri kuih homemade, okay? Bukan kuih-kuih kilang. Hai. Hancur kuih kalau postage. Haa, kesian kuih tu. Kesian korang. Okay, Mira bagi tu lagi sekali. Kalau kalau nak order self pick up dekat Mira dekat Dewan Tun Razak besok, Mira dah half day je sebab memang kuih dah habis dan nak habis kat sini. So boleh DM siapa yang nak. Wait, bukan DM dekat IG Mira tau. IG Mira nanti Mira takut terlepas pandang. DM dekat IG kuih Mira sendiri. Mira dekat Dewan Tun Razak Hall 1. Korang boleh waste je dekat location yang Mira dah bagi tahu tadi tu. Dalam IG story Mira pun Mira dah bagi tahu. Boleh waste dan korang akan sampai ke sini. Hari ni daripada dah 2 hari dah start 24 jam dekat sini. Tapi banyak kedai-kedai yang dah barang diorang dah habis, banyak juga yang dah tutup. Tengok Ahmad tu sikit. Apa lah yang dia buat tu? Lawas perut, lawas makanan-makanan yang
yang korang dah tak perlu simpan tu, lemak-lemak tu, dan korang akan buang. So, dia detoxkan everything yang korang tak perlu dalam badan tu. So, itu apa yang Mira buat. So, bila semua keluar, badan kita pun jadi ringan. Almond London ada lagi tak? Kita tak jual Almond London. Aisyah, pergi tidur Aisyah. Kau nak tolong Mira kat sini jual kuih? Mira perlukan staff yang jerit-jerit macam hari tu. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya semua. Ada tart, ada Cadbury cheese, ada Nutella cookies. Kejap, kita dekat sistem. Sisi belakang, you all. Bang, yang ni 300. Okay, kita ada customer. Kalau kita rajin ni, kita buat live balik.